Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Skop edisi Pasca Belanjawan Selangor 2026 bersama saya Nizam Arifin. Dan seperti yang kita tahu, Sukma Selangor 2026 bakal menjadi temasya paling besar dalam sejarah negeri dan pada pembentangan Belanjawan Negeri, Datuk Menteri Besar, Datuk Seri Amiruddin Syari mengumumkan peruntukan sebanyak RM100 juta ringgit khusus untuk penyediaan dan persiapan Sukma 2026 ini. Jadi hari ini kita bersama Ketua Pegawai Eksekutif Sekretariat Sukma Selangor, Datuk Muhammad Yazid Sairi untuk sama-sama kita meneliti bagaimana peruntukan ini akan digunakan bagi menaik taraf kemudahan persediaan atlet serta penglibatan komuniti di seluruh negeri. Jadi Assalamualaikum dan terima kasih Datuk kerana sudi bersama kita pada hari ini Waalaikumsalam Nizam Terima hmm. kasih jemput saya pada petang ini Jadi semua sekarang okey Datuk persiapan semua setakat ini? Setakat ini dia, Alhamdulillah uh, Persiapan di tapak uh, terutamanya melibatkan persiapan-persiapan uh, kemudahan sukan berjalan dengan begitu baik Okey um, Seperti yang saya jelaskan tadi kita tahu um, Sukma menerima peruntukan sebanyak 100 juta ringgit Jadi mungkin um, bila diumumkan peruntukan itu mungkin datuk boleh jelaskan sendirilah um bagaimana apa yang mungkin peruntukan itu akan digunakan mungkin ada keutamaan dari segi setengah um perkara yang bila datuk lihat mungkin ini adalah priority untuk peruntukan ini Yang amat berhormat uh, menteri besar telah menyebut sebanyak 100 juta telah diperuntukkan untuk tujuan penganjuran SUKMA pada tahun 2026 dan saya percaya bila kerajaan negeri membentukkan satu jumlah angka yang begitu besar iaitu 100 juta untuk tujuan penganjuran SUKMA maka ini sebenarnya menggambarkan harapan dan juga hasrat kerajaan negeri untuk memastikan penganjuran SUKMA setelah hampir tiga dekad ia tidak dianjurkan negeri Sangoh menjadi satu temasya penganjuran yang terbaik untuk negeri Selangor dan maksud terbaik di situ adalah meliputi dari segi persiapan fizikal kemudahan acara sukan itu sendiri dan juga dari segi kecemerlangan atlet untuk memastikan Selangor mengulangi kejayaan yang pernah dicapai pada tahun 2016 iaitu menjadi juara untuk Sukma dan bila kita bercakap mengenai sukan Malaysia atau Sukma ini antara perkara yang sering kita cuba bahagikan lah sebagai contoh hmm. mungkin keutamaan adalah dari segi sudut pertandingan sudah tentu Betul. mana untuk persiapan um, venue sendiri untuk hmm. atlet Kemudian adalah pembangunan bakat sebab untuk menjadi juara sudah tentu kita perlu mempersiapkan atlet-atlet yang akan bertanding seawal mungkin Dan kemudian dari segi image selangor juga sebagai hmm. tuan rumah Jadi bagaimana um, peruntukan ini dari segi tiga keutamaan inilah bagaimana Datuk melihat persiapan tu? Pada saya pada waktu ini dari segi persiapan lokasi-lokasi uh, penganjuran sukan dalam termaksa sukma itu sendiri berjalan dengan begitu baik dan lancar dan kita sebenarnya telah kena pasti lebih kurang 50 uh, kemudahan sukan yang akan digunakan di seluruh daerah negeri Selangor ini untuk tujuan uh, temasya sukma pada tahun 2026. Dan kita sebenarnya beruntung sebab kita mendapat kerjasama yang begitu baik kan, daripada agensi-agensi uh, kerajaan negeri uh, seperti PBT. Kita tahu PBT ini mempunyai kemudahan-kemudahan uh, sukan, uh, sedia ada uh, yang boleh digunakan untuk tujuan temasya-temasya sukan dan kita juga dan mendapat kerjasama baik daripada agensi-agensi ataupun anak syarikat kerajaan yang mempunyai kemudahan sukan. Saya bagi contoh PKNS. Kita akan gunakan kemudahan tenis yang ada pada PKNS untuk tujuan apa ni? penganjuran uh, uh, tenis uh, pada Sukma tahun 2026. Selain itu juga uh, selain daripada anak syarikat kerajaan negeri dan juga PBT kita juga bertuah ha, sebab kita mendapatkan satu bentuk kerjasama daripada institusi pendidikan tinggi seperti apa ni UKM contohnya UITM contohnya UIA dan uh, beberapa buah universiti lagi yang sedang dalam proses juga untuk menaik taraf kemudahan sukan. Uh, kebetulan pada tahun 2026 selain daripada Temasya Sukma di Negeri Selangor sebahagian daripada universiti-universiti awam yang ada di Negeri Selangor juga menjadi tuan rumah kepada penganjuran sukan universiti-universiti di peringkat Asia. Jadi kerja-kerja naik taraf di peringkat PBT di peringkat agensi kerajaan negeri yang ada kemudahan dan juga di peringkat IPT dan juga agensi-agensi lain yang memberi kerjasama yang begitu baik kepada kita ini sebenarnya sedang berjalan dan Alhamdulillah contohnya di PBT dari segi kos untuk naik taraf itu sendiri uh, ditanggung oleh PBT. Dan kita juga ada kemudahan-kemudahan lain uh, contohnya aquatic ya aquatic. Aquatic ni sebenarnya kalau kita tengok dari segi sejarah kali terakhir digunakan untuk temasya sukan yang besar adalah pada tahun 1998 sewaktu penganjuran Sukma Macam kali terakhir di Selangor itu sendiri dan juga sewaktu penganjuran sukan Commonwealth di peringkat apa ni Malaysia lah ya. di peringkat antarabangsa. Jadi pada waktu ini pun kompleks sukan ataupun kompleks akuatik di seksyen 13 alam ini sedang Uh, menjalani proses naik taraf uh, dengan kos yang begitu tinggilah dan kos itu sebenarnya telah disalurkan oleh kerajaan negeri untuk memastikan uh, penganjuran sukan air pada termasya Sukma yang ke-22 ini akan berjalan dengan begitu baik dan juga lancar dan juga menepati pia piawaian uh, antarabangsa untuk sukan air. Kalau menurut datuk sendiri selepas diumumkan peruntukan 100 juta tu susah tak untuk sebab kita tahu, untuk membahagikan kepada tiga perkara ini memang sebenarnya satu perkara yang rumit juga sebab hmm. tiga tiga prioriti ini adalah hmm. benda yang sangat penting sebenarnya untuk pengajuran sukma juga adakah bila datuk mendengar sendiri peruntukan itu seberapa sukar untuk datuk uh, memikirkan okey yang mana patut kita berikan keutamaan sebenarnya Sebenarnya dari segi keutamaan aspek macam yang saya sebut di peringkat awal ni kita cuba untuk memastikan kecemerlangan dari segi penganjuran ataupun dari segi pembangunan atlet sendiri. Dari segi penganjuran fokus kita pada waktu ini adalah untuk memastikan dari segi kemudahan-kemudahan sukan yang akan digunakan pada Sukma ke-22 kelak akan menjadi satu kemudahan yang macam saya sebut mendepati piawaian badan-badan uh, sukan antarabangsa lah. Dan dari segi pembangunan atlet pun uh, saya percaya bahawa kita sebenarnya di peringkat uh, sekretariat fokus kita adalah dari segi penganjuran sukmak itu sendiri manakala, manakala dari segi pembangunan atlet uh, tanggungjawab tersebut diserahkan kepada pihak MSN dan saya dimaklumkan pada waktu ini uh, pihak MSN pun sedang menggiat uh, sedang giat untuk membangunkan atlet dengan apa ni dengan apa ni perkara-perkara <coughs> yang perlu ada pada atlet contohnya dari segi uh, Program latihan bersuktu dari segi tenaga pakar dan juga jurulatihan, dari segi psikologi sukan, dari segi sains sukan, dari segi nutrisi dan pemakanan dan juga sebagainya. Perkara itu sedang dalam proses dan juga tindakan pihak MSN dan tujuannya adalah sama macam yang sebut tadi adalah untuk memastikan kecemerlangan sukma itu kembali di negeri Selangor dengan pencapaian sekurang-kurangnya ataupun kita tidak boleh tidak untuk memastikan kita juara. Dan juga mengulangi apa yang kita capai di Sarawak pada tahun 2016 Setiap perkara pasti ada KPI dan juga mesti akan ada difikirkan pulangannya hmm. Dengan pengumuman peruntukan 100 juta ini hmm. Apa agaknya KPI untuk Sukmas 2006, 2026 itu Bagi memastikan ada pulangan maksimum bukan setakat kepada atlet Tapi hmm. juga kepada negeri, itu. Bagi saya apa yang diperuntukkan oleh Kerajaan Negeri Sempena Sukma pada tahun 2026 nanti, dia bukan satu bentuk pelaburan one-off. Dia sebaliknya satu pelaburan jangka panjang yang akan disusuli dengan program-program susulan untuk bagi memastikan pelaburan yang dibuat pada 2026 nanti berjalan dengan begitu baik dan juga lancar, dan juga ada signifikan berterusan untuk memastikan. Uh, duit yang dikeluarkan tadi uh, tidak setakat digunakan untuk program one off saja. Hmm. Jadi kalau kita tengok dari segi kemudahan sukan yang apa ni yang dibaik pulih dan juga ditaraf sahabat oleh oleh kerajaan negeri ataupun oleh pihak PBT sendiri, dia sebenarnya satu bentuk uh, uh, kemudahan yang perlu disediakan untuk masyarakat. Untuk masyarakat untuk menggunakan sebagai satu bentuk Uh, facility ataupun kemudahan untuk mereka terus uh, cenderung kepada aliran-aliran tertentu dalam sukan ataupun bidang-bidang tertentu dalam sukan. Ya, kalau kita bangunkan atau kalau kita naik taraf stadium bola keranjang contohnya. Ada di luar-luar sana atlet-atlet uh, ataupun talent-talent yang begitu berminat untuk Uh, menceburi sukan bola keranjang contohnya. Jadi kemudahan itu akan digunakan iaitu kemudahan yang telah kita upgrade untuk memastikan dia setaraf dengan apa ni uh, pejawan di peringkat dan paksa. Begitu juga dengan perkara-perkara lain uh, dan termasuklah dari segi industri sport industri sport industri. Kita akan mulakan dengan apa ni dengan dengan sukan uh, pada tahun 2026 dan kita akan susul kita akan strukturkan macam mana kita nak mempergiatkan industri sukan uh, di peringkat negeri Selangor. Lah. apatah lagi kita dalam proses untuk bersedia untuk menganjurkan satu lagi sukan yang begitu besar uh, yang ini di peringkat dunia yang akan dianjurkan di Selangor pada tahun 2026 iaitu sukan uh, solidarity Islam, Islam, Islam. antarabangsa. Lah. Seperti Datuk um, ceritakan tadi mengenai venue-venue dan Datuk sendiri sudah bercakap mengenai Uh, pembangunan beberapa um, tempat seperti pusat kuatik juga. Setakat ini berapa banyak venue yang dah pun mula dinaik taraf dan setakat ini dah berapa peratus agaknya siap untuk menjelang Sukma 2026 nanti? Kalau nak kira dari segi keseluruhan sebenarnya kebanyakan venue sekarang ini sedang dalam proses untuk menaik taraf. Uh, pusat akuatik contohnya sekarang ini telah mulakan kerja dengan proses kerja sebanyak 5%. Kita juga sedang merancang untuk kita naik taraf uh, lapang sasar Uh, subang untuk tujuan sukan menembak yang itu kita dalam proses untuk kita dapatkan uh, sistem baru daripada Sweden seingat saya yeah. untuk kita bawa dan kita gunakan sebagai satu bentuk sistem yang modenlah ya, untuk acara menembak begitu juga dengan uh, naik taraf bagi kemudahan-kemudahan sukan uh, di tempat lain saya difahamkan contohnya Majlis Raya Petaling Jaya sekarang ni dalam sedang dalam proses untuk menaik taraf stadium hoki, stadium hoki dan juga stadium apa ni untuk tujuan sukan BMX dan juga sebagainya. Di Hulu Selangor sedang dalam proses untuk menaik taraf uh, stadium bola sepak Hulu Selangor yang akan digunakan sebagai uh, lokasi untuk uh, sukan bola sepak wanita bagi SUKMA yang akan datang. Jadi untuk menyatakan dari segi peratus, sebenarnya perkara tersebut sedang berjalan dan kita juga meletakkan satu bentuk deadline lah untuk tujuan memastikan uh, kebudahan-kebudahan yang dinaik taraf ini siap sebelum uh, sebelum 15 hari bulan 8 tahun 2026 iaitu hari sukma berlangsung. Jadi kita minta kepada agensi-agensi yang sedang dalam proses untuk menaik taraf kemudahan kemudahan sukan di peringkat masing-masing ini -masing untuk memastikan sekurang-kurangnya kemudahan sukan tersebut dapat digunakan 3 bulan sebelum tarikh rasmi sugma pada tahun hadapan dan memang semua venue ini memang di di muat, apa dinaik taraf memang ikut standard antarabangsa sebab seperti datuk ceritakan kita akan menganjurkan juga sukan solidariti Islam pada tahun 2029 nanti jadi perlu specs betul betul, betul dan kita juga ada melibatkan pegawai-pegawai uh, teknikal daripada persatuan-persatuan persatuan, -persatuan uh, melalui bengkel melalui lawatan tapak dan juga audit uh, apa ni kebudahan, kebudahan sukan tersebut ya untuk memastikan bila kerja-kerja <coughs> naik taraf tu dilakukan dia mengikut Uh, spesifikasi piawaian badan sukan antarabangsa lah. Dan sebab kita tak nak nanti bila berlaku uh, contohnya uh, bila berlaku <coughs> apa ni uh, pecah rekod lah. Mm -hmm. ya, pecah rekod dalam acara-acara tertentu. Tapi bila spek kemudahan sukan tu tak memenuhi piawaian antarabangsa jadi ia tak dia boleh digunakan isu. dia akan mm. jadi isu mm. jadi kita tak nak perkara tersebut berlaku okay, jadi so. di peringkat awal lagi kita dah bersedia untuk selain daripada venue, selain daripada atlet yang menjadi nadi juga kepada penganjuran sukan tu adalah penglibatan masyarakat juga. Sebab kita tahu bila melibatkan uh, SUKMA ni, dia akan berlangsung di banyak daerah. Jadi perlu penglibatan komuniti juga di setiap daerah. Jadi untuk sebagai contoh lah, sukarelawan, aktiviti belia, kerjasama dengan NGO sukan. Jadi dah dah sampai tahap mana Datuk dari segi penglibatan mereka, dari segi untuk Sekretariat SUKMA sendiri bagaimana menarik mereka untuk untuk turut serta memeriahkan dan terlibat dalam penganjuran SUKMA ni? Uh, sebenarnya kalau kita tengok, uh... Kita di peringkat sekretariat sebenarnya kita tak mampu untuk menganjurkan sukma tanpa bantuan daripada pihak-pihak lain. Kita perlukan bantuan daripada agensi untuk tujuan contohnya tadi macam kita sebut, kemudahan keberasukan. Dan ah, begitu juga dengan kerja-kerja untuk pengurusan-pengurusan uh, bagi perkara-perkara tertentu. -perkara Tetapi apa yang kita sangat perlukan sewaktu acara berlangsung adalah penyertaan masyarakat terutamanya sebagai apa ni sukarelawan-sukarelawan yang akan membantu kita uh, untuk melaksanakan kerja-kerja tertentu sama ada di peringkat pengurusan ataupun uh, di lokasi kemudahan sukan itu sendiri. Dan kita di Negeri Selangor ni sebenarnya kita beruntung sebab di Negeri Selangor kita dah ada apa ni sukarelawan-sukarelawan uh, yang bernaung di bawah agensi-agensi tertentu di Negeri Selangor. Contohnya SERF uh, di bawah apa ni uh, Majlis Sukan Negeri Selangor itu sendiri yang sekarang ni keahlian saya fahamkan lebih daripada 3 ribu keahlian dan juga kita ada juga Uh, tim Selangor yang juga di bawah agensi negeri Selangor kita ada sis di bawah uh, duli yang teramat mulia Raja Buda Selangor itu sendiri dan kita di peringkat perbandaran kita ada PEBT uh, yang kita boleh gunakan kita boleh gerakkan untuk membantu kita uh, apa ni bagi memastikan penganjuran itu berjalan lancar dan saya juga menerima permohonan-permohonan uh, daripada institusi-institusi pend uh, pendidikan tinggi ya untuk mereka mendaftar sebagai sukarelawan dan untuk makluman uh, semua juga Berdasarkan kepada pendaftaran awal. Pendaftaran awal ni kita bukan buat secara terbuka. Sebaliknya kita buat berdasarkan kepada program-program sukan yang dianjurkan sama ada oleh KBS ataupun oleh kerajaan negeri Selangor sendiri. Ada dua program yang sebelum ni kita telah masuk untuk membenarkan pendaftaran sebagai sukarelawan iaitu Convention Belia Selangor dan juga ASEAN Sport Industry Expo yang apa ni di, apa ni uh, dianjurkan uh, pada bulan lepas. Hmm. Jadi berdasarkan dua pendaftaran yang kita buka secara tertutup pun kita dah mencatatkan sebanyak 812 orang sukarelawan. Dan kita jangka kita akan buat pendaftaran besar-besaran pada awal 2026 pada Januari 2026 dan akan melibatkan semua daerah di negeri Selangor. Hmm. Dan bila menganjurkan um, satu acara sukan sebegini, temasya sukan, tak kira lah sama ada di peringkat antarabangsa atau di peringkat um, hmm. negeri, hmm. sudah tentu antara yang akan ditanyakan dan menjadi perhatian adalah apa berlaku selepas Sukma itu sendiri. Sudah tentu maukan impaknya dari segi kemudahan sukan itu sendiri hmm. kepada um, pembangunan atlet dan juga ekonomi setempat. Jadi macam mana Sukma 2026 ini untuk negeri Selangor bagaimana ia boleh memberikan impak selepas temasya itu sendiri. Hmm, macam yang saya sebut tadi sebenarnya pelaburan 100 juta yang kerajaan negeri kita tak anggap ia sebagai satu pelaburan berbentuk one off ha, sebaliknya dia satu bentuk pelaburan jangka panjang bagi mempersiapkan atlet-atlet ha, atau bakat-bakat dalam bidang sukan yang ada di negeri Sanggau uh, untuk masa akan datang. Sebalik kita di peringkat negeri sebenarnya kita sediakan talent pool. Tapi talent pool ni dia tak boleh bergerak atau dia tak boleh untuk sampai ke tahap yang cemerlang sekiranya kemudahan-kemudahan ini tidak ada. Sebab tu pada waktu ini PBT PBT sendiri yang memiliki kemudahan-kemudahan sukan dia tidak ada masalah. Sebab talent pool ada, talent pool ni melibatkan pelajar-pelajar kita yang ada di sekolah dan juga universiti. Tapi sekiranya kita tak menggunakan ataupun kita tak sediakan kemudahan yang memenuhi piawaian piawaian tertentu, maka dari segi isu mengenai tempat-tempat untuk mereka menjalani latihan itu akan ada isu ya sebab kita tahu kalau kebanyakan kemudahan sukan hanya tertumpu di kawasan seperti Shah Alam dan juga sebagainya maka kita akan ada masalah dari segi bakat-bakat kita yang ada di hulu Selangor contohnya hmm. di Sabak Bernam contohnya kat mana mereka nak berlatih mereka tak ada tempat nak berlatih mereka nak datang ke Shah Alam setiap hari untuk menjalani latihan itu mungkin akan menjadi satu tugas yang sukarlah hmm. untuk mereka. Jadi apa yang kita ataupun apa yang kerajaan negeri buat dengan 100 juta untuk tujuan pelaburan Sukma ini sebenarnya sebagai satu bentuk pelaburan jangka panjang yang lama telah tidak diberi uh, tumpuan dan dia akan menjadi satu bentuk pelaburan yang akan membuahkan hasil hmm. untuk tempoh jangka masa yang panjang kepada kerajaan negeri, kepada industri sukan dan juga kepada imej Selangor sendiri sebagai negeri yang paling terkedepan dalam pelbagai aspek dalam negara kita. Dan ini juga mungkin boleh membantu juga ekonomi setempat kerana dengan pembangunan dan mungkin dari segi bila setengah daerah itu dipilih sebagai venue, okay. membantu dari segi penduduk setempat menaik ekonomi mereka, siapa tahu mungkin jadi sports tourism ke? Betul, betul, betul. Saya setuju dengan kenyataan tersebut. Dan ha. Bila menganjurkan acara seperti ini sudah tentu akan melibatkan uh, orang yang cukup ramai lah tak kira lah hmm. dari segi uh, penyokong, dari segi hmm. penonton, dari segi atlet sudah tentu akan melibatkan ribuan peserta Betul. dari daerah dan Betul. juga uh, seluruh negeri hmm. bukan sahaja di Selangor tapi juga di seluruh Malaysia lah Betul. yang akan datang ke negeri Selangor. Jadi bagaimana dari segi aspek keselamatan, mobilisasi logistik dan juga kesediaan tuan-tuan rumah bagi daerah-daerah ni dah hmm. tahap bersediaannya macam mana Datuk? Okey, uh, pada waktu ini berdasarkan kepada engagement yang kita buat dengan PBT-PBT, ha, dengan DODO, -DO, sebenarnya mereka sangat mengalu alukan kehadiran sukma di daerah dan juga perbandaran masing-masing. Pada peringkat awal, saya maklumkan pada suatu ketika dulu sebenarnya ada daerah-daerah tertentu, ada PBT-PBT tertentu yang kita tidak masukkan dalam jadual untuk penganjuran sukma ataupun dalam lokasi untuk tujuan penganjuran sukma disebabkan oleh keadaan-keadaan tertentu ya tetapi bila kita laksanakan engagement kita menerima permohonan daripada daerah untuk minta supaya sukma ni acara-acara tertentu dibawa ke dalam daerah untuk memastikan apa ni vibes uh, sukma tu dirasai oleh semua masyarakat di negeri Selangor lah ha, jadi kita bawa dan macam yang saya sebut tadi, daerah sebenarnya membawa satu mesej yang begitu jelas. Mereka sangat ingin Sukma dianjurkan di kawasan daerah, di kawasan pembandaran dan mereka bersedia untuk membantu dalam pelbagai aspek yang diperlukan oleh sekretariat untuk memastikan Sukma 2026 berjalan lancar. Kita ada kelainan dalam Sukma yang kita anjurkan di Negeri Sago dari segi perkampungan sukan saya bagi contoh. Perkampungan saya, saya bagi contoh. Kalau kebanyakan Sukma sebelum ini perkampungan sukan ini diletakkan di satu kawasan centralised area hmm. untuk perkampungan sukan. Tapi kalau kita buat di Selangor, contohnya kalau kita letak perkampungan sukan itu di kawasan Shah Alam, jadi kita akan ada masalah. Ya, kalau hmm. acara tersebut di pertandingan di Sabak Bernam contohnya. Dan kita kena ingat Selangor ni antara negeri, bukan antara negeri, negeri yang paling maju ya, di dalam Malaysia dengan jumlah penduduk yang sangat tinggi, lebih daripada 8 uh, juta. Dan bayangkan kenderaan ada. Jadi kalau kita buat centralised perkampungan sukan, dia akan menjadi masalah di segi pergerakan ke kawasan-kawasan yang berada di luar daripada Shah alam. Jadi apa yang kita buat, kita cuba untuk perkenalkan perkampungan sukan di peringkat daerah. Di peringkat daerah supaya atlet akan lebih dekat dengan kemudahan sukan ataupun venue untuk penganjuran acara tersebut. Di situ kita akan banyak bergantung kepada daerah dan juga kepada perbandaran untuk membantu dari segi contohnya dari segi kawalan trafik. Kita akan perlukan daripada polis dan kita tahu di peringkat PBT juga ada puak kuasa-kuasa tertentu yang boleh digunakan untuk membantu dari segi kawalan trafik dan juga sebagainya. Dan selain itu juga kita telah lantik timbalan-timbalan Datuk anda, timbalan-timbalan yang di peringkat daerah untuk menjadi ketua koordinasi di peringkat daerah dan juga perbandaran. Jadi dari segi tanggungjawab mereka sebenarnya bukan setakat untuk memastikan fasiliti sukan yang ada di kawasan mereka tetapi juga untuk memastikan persekitaran yang menghala kepada fasiliti sukan tu dalam keadaan yang begitu baik dan memberi satu bentuk impression lah kepada orang luar bahawa inilah Selangor, inilah Selangor yang setiap cemerlang dalam apa-apa acara yang dianjurkan. Okay, akhir sekali Datuk. Apa mesej Datuk kepada rakyat Negeri Selangor bagi Sukma 2026 ini supaya mereka bukan sekadar menjadi hanya penonton tetapi menjadi sebahagian daripada sejarah untuk satu temasha yang diimpikan akan menjadi satu temasha terbesar dalam sejarah Sukma itu sendiri. Uh, saya apa ni? Saya saya quote balik apa yang saya sebut di peringkat awal tadi yang mana setelah hampir tiga dekad ya akhirnya Sukma kembali ke negeri Selangor dan Sukma pada tahun 2026 ni bukan setakat istimewa disebabkan lepas tiga dekad baru kita anjurkan tidak ada kisah lain yang akan uh, berlaku pada tahun 2026 iaitu tahun 2026 ni sebenarnya merupakan tahun jubli perak uh, pemberian pemerintahan Tuanku Sultan Selangor sebagai Sultan Selangor. Jadi 206 ni sebenarnya sangat istimewa. Jadi pesanan saya, kita rakyat Selangor, lama kita tak tengok Sukma, mari datang sama-sama untuk meramaikan Sukma dan kita berikan yang terbaik untuk tujuan Sukma untuk memastikan hasrat kerajaan negeri untuk menjadikan penganjuran sukma di negeri Selangor sebagai penganjuran yang terbaik itu boleh dicapai dengan jumlah penonton, jumlah penyertaan di kalangan masyarakat yang begitu baik dan juga begitu tinggi dan juga kita boleh hadiahkan kecemerlangan sukan sukma kita nanti pencapaian sukma kita tadi sempena 25 tahun pemerintahan tuliamulia sultan sa'alam Baik, terima kasih, Datuk, kerana sudi bersama kita pada hari ini untuk bersama-sama untuk membincangkan dan mengetahui lebih lanjut mengenai Sukma 2026. Jadi, sama-sama um, kita nantikan. Saya pasti ramai antara anda yang menonton, uh, rakyat Selangor terutamanya dah tak sabar untuk menjadi sebahagian daripada legasi Sukma 2026 ini. Seperti yang Datuk uh, katakan, banyak sebab untuk kita merasa uh, lebih terpanggil untuk terus sama menjayakan. Jadi itu saja daripada saya Nizam Arifin sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih juga daripada saya.